Oh, crache-moi. Ewa. Sampai pagi. Mereka mana ready itu? Kau tak kau apa kutun kerja pagi dek? Apa? Kau 9 pagi ya? Ya. Tidak, kau 4, kau 4 tak? Coba pergi di kau 3:30. Kau 6:30 buat kuli duit. Sure. Tidur okay, tak sejam mah. Yeah. Eh, tidur apa jam? Cak cak. Mereka aku scroll TikTok. Eh, coba aku call kau. Aku Pali? Belum tekan F F eh tekan N enggak kakak? Oh, boleh tekan N. Mana call pun tekan N. Oh, tu ya sebenarnya. Nya call aku di. Tadi. Nak on. Oh, tanya aku on di call aku. Kelab dah buka yang dah. Kita dari tahanan tu. Oh, ini kau. DJ. Ya, cik tak lagu pahal. Kita klik on cik. Laju cik auto dia kat ulang. Laju, on try ya. Aku lah motor aku lah. Aku dah mekiri kadar tu. Motor kau dah modi tapi cik sok chip. Oh. Plus cik on. Aku motor tu kasi laju. Salas. Tak aircon sejuk tu, aircon panas ni. Mesti ramai kawan awak sini kan? Ramai kawan awak lah kat sini. Dah lama ke awak main server ni? Baru 3 bulan. Eh? 4. Lama juga lah. Saya baru hari kemarin. Di bula ajeng. Ah, jumpa dalam ni. Tu jumpa awak. Cia. Apa ni? Yang ramai-ramai dalam ni kenal 2-3 orang je kan? Kat dah bang? Baik? Kau. Nak kuat sampai di squad kau. Aku minta. Aku nak pelan motor tu. Apa? Mute ni dah? Aku si dengar dah. Sekejap. Oh. Deaf end. Bang. Yo. Berapa full modi motor ni? Full tu. Ah, sekali chip. Apa perlu lebih dah silap bang? Apa perlu lebih? Ha. Motor apa? Motor apa yang laju dalam ni? Motor Z.
Kawasaki Z. Kawasaki Z. Mana nak beli ya? ZX10R dekat, tapi saya rasa pergi tengok dekat kat di depan tai tu sudah habis. Oh, dekat situ je yang ada. Ha, oh, lepas tu dia punya stiker pun lagi cantik lah. Ini tak laju ke? Tak laju bang. Oh, itulah sebab saya test dengan Ducati Con saya kena tinggal. Boleh pergi. Ni dah full mod kan? Tak pasti sebab orang bagi motor ni. Ya. Ni belum full mod lagi bang. Oh, masih ori lah. Tak ada buat apa-apa. Okey tak kalau buat motor ni? Okey, tapi naik macam 300 je lah. Kalau Z10 tu 400 boleh pergi. Z10. Tapi Ducati Econ saya tu dapat pergi 500. Ush, lajunya. Itulah saya terkejut. Saya cari motor lain dulu lah. Boleh. Okay, kita bagi lah kita buat. Alright. Kena chat admin. Eh, apa ni? Betul. Eh, daripada aku, motor pergi laju tu. Mana si? Oh, dah 48 dapat pergi 300 je. Tapi aku dah nak motor paling boleh laju lah betul. Yang padah Kawasaki Z10 yang padah. Tanya aku berapa speed? Boleh pergi 400. Saya dah, ya, aku padahnya kawan aku, aku dah nanya apa? Aku testkan kawan aku, aku dapat pergi 500. Dia pun terkejut. 500 sebab 500 lah. Oh, ya pun kau langsung chip lah. Oh, 500 lah lan. Ya, okay, kau mekanik sih tahu motor kau pergi 500. Kenapa? Oh, dah tak Z10 yang laju. Dapat dia pun pergi 400 je yang ada. Dah aku tahu motor kau belum ada masuk chip ni 500 lebih. Aku cek Ducati sini ada Ducati tau. Ya, beli ni ada. Ducati kah? Apa? Dia pada pantai ada tapi mungkin habis. Cuba aku cari tu. Oh, dah dah get motor dah betul ni habis dia. Ya, tak. Dekat Kawasaki apa ke? Wak, saya tengah welding ni. Ya, mana motor pun balik. Full body pun dah 300 pergi. Apa ni? Ya, motor pun 300 sampai pergi full body. Coba ya, boleh ke? Tak, aku cakap tu lain tu. Cik Waloy tu dah agak sama malah full body. Pengsan. Tak. I'm okay. Macam mana? Buat apa pengsan betul-betul? I'm okay. Ni senyum. Kenapa? Awak nak bunuh saya? Lari! Bawa kat luar. Balik. Tak ada. Si. Istak oi. Dapat aku kecik motor tak? Dah si. Aku pergi pantai tak? Eh, situ ada jual Kawasaki dek. Bak-baknya keluar, baknya jalan lah. Tak kata tak ada. Aku dah perlu on duty je.
Good, good, good. Beta. Eh, kenapa tu? Anak. Ada Bugatti tak, Pak? Cuba lah. Tari. Mana dapat tu, Pak? Oh, dia kata pening kali eh, Man. Yelah, Jun. Jun nak naik fly. Oh. Eh? Oh, V4R, V4R it. Ha? V4R namanya. Kau kah? Hmm. Tak pening kali tu. Aduh, buat tak pening kali dengan apa je dia. Itulah. Awak tak dapat keluar ke? Sini je lah, Wak. Oh, boleh, ya? Import S tak dapat. Jom lah, keluar. Tengok ke dealer lah, jom lah. Keluar ke dealer tak? Abang mati. Oh, abang pergi, abang pergi ke dealer. Cik laju tu, before esok. Eh, tinggal lah, guji guji. Eh, lock lock lock. Dekat mana? Lah. Cik laju tu, before R tu. Cik ada tu. Dah si? Dia ada panik kali. Aku dah pula habis sedik. Dah si aku lah. Oh. Chip si pula. Tapi, ya dah pula. Before R, before R kau kah? Hmm. Cik dah tu peninggalan dengan P4S je. Aku sakit tak? Z10 semua habis tu. Aduh, habis all stock. Ah, nak pergi kerja. Habis kerja dah. Kau nak beli kereta ke? Oh, kat mana? Kat mana tengok? Oh, macam banyak yang tak ada stok. Macam mana kita nak tahu ada stok ke tak? Puyong. Nak ride ke? Nak ada Ducati ke? Tu si. Oh. Nampak macam mana dengan Ducati sampai laju? Saya kata terpelak sikit batang dengan Ducati ke. Kau tahu sikit berapa ajak dengan motor kau, Man? Murah lah, 75,000 je. Ducati kau lah, ya pun Ducati kan kau tak nak slow tu. Satu sok ibu kok. Gimana ni? It's taken to listen to this commercial. You're less virile than you were at the start. You've just wasted a whole lot of sperm. Satu satu. Okay, jap jap. 311. Ni 311. Oh, mau apa tak? Cak tu kau sakit Z10 teman. Bodi ya cak. Nampak tak baik kau tu dek.
Cik laju betul dia. Betul kau laju lah bodoh. Ni pun lawan betul kau lah. Eh, awak okey tak? Oh, cikgu kau sali kan? Cikgu pergi. Oh, memang pergi 311. Okey, okey. Cik dah, cik dah bagus tu. Ush. Laju je dia. Laju. Sebab dekat tiga orang. Sampai dekat tiga orang kasi. Kan dekat naked. Naked. Oh, naked tak cik laju. Ke test eh. Macam kita balik je kan. Saya potong lo. Sesen kau selo. Sesen kau selo. Kau orang potong kan. 300 Dua. Slow. Ayah aku kasi tiga satu satu tu. Ni tolong. Ya. On the way tu. Potong lagi kali list tu. Aku sebelah lah. Kita sekali dah tu. Ducati V4S ni mal. Tak, naked tu. Oh, aku V4R tu. V4R, saya dah tu. Cedah kah? Cedah. Dah gerak, oh dah pergi pada kali. Okay, orang dah slow tok 110,000 kok. Masih. Tolong saya kah? Cedah. No, simpan kereta. Orang lagi makan. Tak pakai apa eh. Tapi bag jetin dah nyaman kan? Itu sih, kita makan cel sebelah-sebelah. Tapi bag jangan hanya makan. Orang ni tengok apa? Ferrari. Tengok Ferrari. Ni kan? Ni dalam tu, motor. Eh, aku dalam tu. Eh. Aku lagi motor sikal tu. Ni motor sikal. Tunggu kereta lah. Oh, nak kereta. Tak dalam yang ni, nampak. Oh, dah mesti, sir. Berapa ke? Ini dah tekan kau ni. Tekan kau gambar. Juta ke? Juta? Oh, alah. Juta 30,000. Alah. Vivo S atau kah? Lepas tak macam perikali tu. Perikali atau kah? Dia beli tau. Tapi lain lupa tau. Agak tak tahu. Macam duk tak tak pada galil tau. Twigo siapa mal? Eh, soal jauh pun. Cik laju mesti distra. Cik pada galil kau, pada galil. Tentu. Ya, korang kan. Aku depan apa? Ya, kau kereta. Aku sekal depan tu. Oh. Oh, mama dua pada galil tu. Nak aku ke? Oh. Cuba beli. Halu tu, tu aku ibu. Odi ke? Odi apa? Aku tak tahu. Apa aku ibu? Nak aku tak? Campur chip. Sama macam kereta je mal, aku usah semua kereta sama harga. RM80,000 juga lah. Aku nak motor sekali aku tak pun RM80,000 juga. Dah apa ganti ya, peninggalik ya. Sama cik cakap test motor, sama cik gerak baru. Sama. Dah tak elok. RM80,000 murah juga. Apa mahal lagi lah, motor aku RM80,000 je. Motor yang aku, CBR aku.
Oh, test sama sih. Oh, laju, laju, laju. Laju tu. Laju ke? Oh, film lompo lah, bah. Dalam ada kubu. Pindah sama? Kubu buat laju. Oh, sama. Oh, sama. Sama. Sama tu dulu. Dia beli tu. Dah tujuh banyak kok. Oh, macam mana nak keluar tu? Kelaknya kau diimpun lah. Yo, tu kok. Garas tu, tak? Dah beli lah kah? Belum, kucik garas tu. Hello, hello. Dah gel lah. Cikgu yang kau lagi tu. AI ya. AI kah? Oh. Orang lah. Bang. Hey, Mini. Ya. Ada tak? Tak je, tengok-tengok. Tak nak beli ke? Pergi lah beli. Tak. Tempel. Dah nak tolong? Dah nak tolong? Pada ya? Di mana? Kau FK dapat. Oh, nak pergi. Oh, gini. FK, FK, jap-jap. Tunggu kawan saya jap. Apa? Makanan? Oh, tak ada yang kenaan. Banyak ah. Jual jual kat saya ya. Oh. Tak nak beli ke beli? Tak lah. Kau tahu ada upgrade ke? Belum. Laju lah. Laju lagi tak, tapi saya tak boleh buat laju lagi. Nanti kita tunggu. Okay, okay, okay. Okay, dah. Tak ada, saya celaru. Apa? Tak ada, tak ada. Double-double. Gini lah. Mana? Mana? Manoi, manoi. Beli, beli. Jangan tak beli. Haa, dia lanja. Beli, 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 beli. Mini lanjut. Yeay. Baik, baik, baik. Beli mas, beli mas, beli mas. Nak beli apa tu? Mas. Ada ke mas? Ada. Dekat GPS 200 tu tak pernah tengok lagi. Apa nama? Ada ke? Sikit aku. Nak ke? Nak belilah. Belilah. Ya, yeah, right, man. Saya nak beli ke? Jom ah. Beli, beli, gimana beli, ni? Beli, beli. Gimana? Manoi, manoi. Temu bawa motor lah, right je lah. Macam je, macam. Haa, right lah, jom. Siapa si helmet tu lah? Tapi motor saya tak dapat bawa. Saya ni. Cuma tu eh? Cuma tu tak? Kuki cuma tu. Eh, mau kau? Tu kau juga. Eh, aja ya. Kuki tak kau lo. Kubatnya lo. Oh, kecil. Jom ah, Mini. Motor kan lo? Jap, jap. Kenapa motor saya tak boleh buka eh?
Tumpang saya. Eh, motor kan lokal. Mana motor kan lokal? Jap, jap, jap. Ah, betul lah cu. Tu bawa, tu bawa. Ya, tumpang saya. Kita ride. Macam ni aku nak kastanya tu. Kau asyik tukar button. Oh. Oh. Oh, bila tu eh. Jangan, pergi lah. Pergi tak habis. Pergi dah. Tak habis. Pas pakai. Palombak lah. Pergi, pakar dekat sniper lah. Tak habis lah. Air terjun? Ada ke? Ada lah. Oh, jap. Kita pergi... Ride dulu. Dah, jom. Kat mana air terjun? Ke markas Headhunter. Kenapa nama Headhunter? Ada lagi satu. Tak tahu nama mereka. Lepas ni dia pergi. Aku tap tak apa, laju pasal tak. Oh, aku, ya, aku umpak motor tap juga. Oh. Umpak awet. Kan main. Allah. Eh, kaku dengan kau. Usak motor mana? Aduh. Kau kat accident tak ya? Dia bawa motor tak ikut peraturan. Repair dulu. Macam minta belajar bahasa diesel tak? Kereta apa paling laju kat sini? Nampak jauh repair tu dek. Okay dah, jom. Cik, tak payah tak kotak. Ducati saya tu 500 jalan. Ha? Laju sangat. Oh. Net. Tak ada rosak. Ai, motor kau dah cutting ah. Oh, aku dah tahu. Cik Aju tu aku ah. Kau bawa wangi selo. Satu sapan ya. Aku tetep betul. Tu ah, itu Jun. Oh, kat sini ya itu Jun. Pak. Bukan eh? Apa lagi? Oh, okay. Berat lah wak. 200 je jalan. Oh, 400 eh. Dari sebelah sak ni mal. Dari tok dah belok-belok kita. Ya tok. Ya aku dah kata. Dari katok balik kita kejar belah tu. Eh kau hit depan nun. Oh patut aku. Dah corner aku tok. Oh dah lepas gunung dah. Aku nak QC. Aku boleh break tak cepat aku pergi habis. Okay. Take your time. Jap. Kita pergi depan sana jap. Mal, ni hobi. Kek je kusitan tu kan. Kek depan aku dek. Kona. Ah.
Kita lagi kat Sapi Jo tau. Kereta pun dah hilang kat Sapi Jo. Ada. Kereta aku ada adik. Aku saya dah ada. Hilang apa habis. Sumpah rapat tempat dua sih. Dapat. Okay. Saya pakai Honda. Pakai Honda. Honda? Ha. Honda ni. Oh, guna kereta tak? Tak tak. Guna kereta. Guna kereta, guna kereta. Ni air, ni air terjun. Air terjun, air terjun. Ada kereta? Wuhuu. Depan kereta air. Kereta? Tak apa tak, garas tak? Eww. Oh, sini tu lah. Hai. Kau garas ni tak? Haa, tu lah. Ni garas. Haa, tu. Tu lah. Kau okay motor apa? Tu, tu motor dia. Ni motor oh, saya. Oh, lupa. Ya. Yeah. Hang hang kere, hang hang kere. Kau dah? Kau tadi? Ada Civica? Oh ah? Dia pun dah ikut kereta. Bukan kereta free dah first lah. Oh, kereta aku. Ha, kereta aku lah. Sebab apa kereta first, eh kereta free eh, kereta free. Okay, kau suka agak lah, aku kira motor tu. Oh, boleh? Ha, okay, okay. Kau motor kau? Ducati kau, Ducati. Ya, ya, ya. Kau pergi Ducati ke? Haa. Sekejap eh. Haa, buat otak aku lah. Hei, hei, hei. Mak, mak, mak. Rusak dah. Tayar jalan lah. Rusak sebab speed jalan motor ke. Tayar auto speed kereta. Cipet tu, okay? Ini bisa juga. Tayar auto speed kan? Pes. Kau pisah-pisah? Silaju, silaju. Sure lah. 300. Tak. Eh. Aku tap-tap pun belakang Supra. Kenapa sih? Oh, aku kau tap-tap. Alo, alo, ya aku. Lutang gila. Pak, mana pak? Air terjun. Okay, okay, okay. Tanda, tanda, tanda. Tak terjun Al. Tak terjun tu. Kau tu kata aku tap-tap-tap belakang awak. Cutit, cutit, cutit. Oh. Shift, shift, shift kah? Shift kah? Hmm. Tunduk. Gila, 500 doh. Kenapa ni? Kenapa ni 500 kah? Oh, kenapa ni 500 sibak? Yuh, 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 jepok. Kenapa ni? Okey, laju. Oh, biskit ikut kena yang kan. Kenapa ni jangan kau rusak tu? Jangan kau laju. Oh ya, tu makin laju rusak. Gila, 5-5 osong doh. Kenapa ni ku pasal break tu? Ish. Aku samun full ya tu bagus sikit jalan tu. Ni gitu itu. Tahu. Tasa. Kat kat tasa. Kipak tak speed trap aku tu. Wah, ada tak? Oh, okey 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 okey. Sabar, kita jalan dulu. Ronda-ronda tu. The try Supra. Kenapa dia engine light kau tau? Kan aku kat repair dia lah. The engine light. Oh. Meter tak? Si naik tak habis meter tak itu? RPM kah?
Ya ke? Belok kanan ni. Kanan. Oh, dah. Okay. Betul eh? Okay. Hey, left aman. Crash aku sah. Tu kau sah. Oh, dia dahat. Reka, reka. Mintanya belanja masa dia sah. Kau saya loaded doh. Oh. Kau test berapa pernah jual? Kau pat pak? 380. Cik motor kau, motor kau. Ya lah, belum oh. Coba aku test. Kau test set. Dia pun cepat. Aku set dia pergi tak pergi 55 osong. Aku rasa masa break laju lah. Eh, cun corner dia. Ya, spawn ni tak ada. Oh, ni spawn. Dia akan spawn tempat lastnya crash. Bisa bunyi malo. Ideal Supra. Tu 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 tu. Tu JZ. Isi eh. Kita bunyi. Tu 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 tu. Ih, masih tukar. Malas ku ya. Kak pola si biak ya. Saya ojek lah habis ya. Apa nama dia? Oh, on ya. Oh, Arif. Arif lah namanya. Bakal lah. Bakal lah. Eh, masuk ya. Sabar. Nampuan eh, mini. Masuk. Eh, kau dua hal. Harry, sit down, Mal. Sit on, eh. Boy Aloy tu kau nak? Oh. Aku okay. Boy Aloy. Aku okay, kau buat hal. Bakal benar hal tu. Sit down, eh. Boy Aloy. Aloy, eh. Tu kecet. Oh, 9 aku tu kejar lagi di 8. Gila. Kau bukan kerja. Eh, tak ada ofis hari aku. Si masuk kah? Bawa bangun. Iba-iba. Oh, si on lah. Arif kok. Sampai cek malah tok dekat kat dealer dek. Ne? Tok dekat ti dok. Oh, sama-sama. Tapi kata otes malah Kawasaki Z10. Nang dia men break ah. No si. Oh. Eh, pada aku tolak susu apa ibu dok doh. Ha? Eh, pada aku tolak satu apa ibu dok. No si. Oh. Ish. Pal doh. Entah. Cek kau duit kau tolak si. Si. Lembeng kau. Si, si. Show. Tinggal 260,000 je apa? Duit ku. Oh, kau ada ya kah? Bil kah? Ni dah. What the heck? Oi, mahal tu. Call admin, call admin. Call kau admin. Cek cepat lah. Kau si tolak dia kah? Masih patut sebeh dia tau. Aku cash patut sebeh. Oh, bank ku 58,000. Oh, kalau kalam bank lah. Kulam bank ku hilang bro. Ya, aku lah kalam bank. Si takut ya doh. Kan dah, dah dapat tesis badan kita minta mati. Aku sebab badan banyak gila. Nak kah? Oh, kena power. Oh, tu sok pun ibu, aku tolak.
ke Twitter. Ayah pergi Ducati ya. Oh. Ni yang ada si si Jaya tau. Oh. Siapa? Apa? Ducati kau kah? Mal. Oh. Ya, aku tahu sebab aku naik mekanik dek. Kita cuba dengar aku dah nyamak tu jalan Ducati kau. Si Jaya ya. Oh, motor Z10 ni dah punya dah dalam 400 pun pergi Z10 nak dah bagi laju. Si laju. Ya, aku dah kenyah. Aku dah kena take motor kau sampai 500 lebih. Lepas kau langsung chip je. Tolong nak test. Tolong nak test to, soft speed je tak. Dah langsung chip je. Chip level 3. Papa take 40 lebih lah. Macam dah. Papa 40,000. Papa 5 lah. Mula level 3 lah. 45. Level 3. Ni ada 1, 2, 3 chip lah. Jom soft sikit emang. Oh, ada sinyal on. Cek dah tak. Belum ni on. Kalau dia kau tolak oh. Ni min. Sikat zaman mahal lah. Biar orang zaman kau. Betik. Mini. Voucher tu, susuk pun 500,000 tu. Apa nak dapat beli tau? Saya dah ada play tweet ku tu. Aduh, si charge tak tu. Sapok tu sebab ibu untuk puan untuk lama respon. Aku padu di kasino dia 58,000. Eh, free spin. Spin. Spin 10,000 spin. Sure. Sekali spin. Reply waktu sama speed trap mal. What the heck. Mesti. Oh. Oh, kau sudah kena kah? Syuk. Cik nak gabi. Satu semak puyi ibu lah, Bok. Ini mana gabi? Cik, ni apa dah nak gabi tu? Cik, macam mana kau nak gabi lah? Di bil lah. Buka F6 ke F5? Cik, awak sikit. Oh. Aduh, saya cat star. Masih meja habis betul.
friend. Pare. Sama lah itu. 10,000 mekanik. Repair kit. Pare repair kit. 10,000 RM30. Cuba be. Habis ba susah kau ibu bo. Bisa main aku mal setengah aku hilang. Kau kena ada yang makan nak? Kita dua main motor lagi. Speed trap. Ha? Kau kena sih. Aku sayang best ku anjing. Masih bayar. Berit. Mari, kau dah kena si speed trap. Ada. Eh, untuk malin voice tu, polis MIRP tu. Ne? Eh, tu, yo be. Kenapa bodoh tu, boy bu? Apa ya? Kena sapan tu. Sini kau nangga. Dalam invoice tu. F6. Oh. Saya dah pun keluar apa? Kasih kena ah, Mari. Nak ada aku kena speed trap tapi saya dah pun nak keluar dalam dah. Tengah oh, 4-4 lah, yo. Speed aku 4-4 lah kena ah. Limit 3-5 kosong. Eh, nama ayat mini dek. Syah, tak boh. Meja habis dia tiku. Aduh, work dah video ganti. Yuk malak. Anjing. Jom lah, tolong aku sampai ibu. Aduh, aduh. Nak je. Bagi mati kan. Kau kusah lah. Tunggu, kusah lah aku pergi mati sekejap. Pergi ni? Pergi kat dealer. Aduh, mahal lagi speed trap tu. Kau kan juga. Setengah baru tebing ku hilang. Crash. Dia crash CRASH ya? Oh, CRASH. Kita mesti on lagi je ni ada. Crash je lah, jangan quit tu. Right. Kau disipat teman. Disipat. Tak disipat. Soalnya masuk dengan kita lah. Kan soal tu ilah. Tak kantoi terus dalam voice tu. Eh, di sini terus tu. Cik Han ni ada uyu lah. Dia dah di luar nak ya dah. Garol play. Naga. Eh, masih ada kati esok kan? Jangan jadi sedih sah. Wah, dia saya sedih sah. Nah, awak. Aduh. Dah saya buat, dah farm untuk ikan bermain tak. Mak ada macam tu. Dah super tu. Dia miss pop dah. Siar hal. Ya. Pol. Laju ya kau pergi siar dek? Eh jauh. Sini ya? Eh, pakai tadi tempat kita dikat tempur dek. Ah, kadi dek. Aduh.
Dengan firm ni lah. Kali ni oh, 34 juta bu. Ya bu. Oh, 4 juta. Oh, lebih. 4 juta. Gila. Tesok. Mati yang laju dua. Sini. Ini crash ya. Okay, nya kalau tak. Cik mana? Bugatti dek ah. Cik, nah, begini. Uish, apa tak belok tu? Belok cik dah take shit. Mana pergi belok? Cik tak ambil clearance teman. Jadi sebet lah. Nah ni kacak ambil AMG tu lah. AMG GT tu lah. Macam macam smart tu apa. Tuan ada stok kok. Bisa lagi. Ya, mau dia upgrade. Betul waktu tu. Bisa dah keluar. Hai. Bis crash dah tak? Bis kau masih 400,000 kan? Si. Dalam kena. Oh, aku tidak keluar apa dah. Duit tidak keluar apa dah. Enak, ada delay lah. Hai. Bak tak ada. Dia keluar apa aku tak ada. Start tak? Mana? Kalau kita tak tahu. Nak isi ya. Agak suka apa? Agak suka. Kini kau telah pergi. Bebe, kita foto juga buat itu. Padahal kita poton. Poton pun 60,000 juga. Asya. Dah bagi 16 ya? Hah? Dah bagi 16 sudah. Kenapa bisa pilih yang kita lain dulu? Ketal baru lagi. Ketal baru lagi? Catalyzer. Thank you.
Z10 tu. Ambil lah Z10 lah. Eh, test tu berapa stock speed lah. Z10 tu sampai hujung-hujung untuk dia buat song je. Tak kena hati orang. Pipis korang aman tu. Tok pun singgung pak laju. Kena hati. Z10 dia kuat sikit. Baju sikit Z10 untuk kau tu ori 230 hujung Z10 dah juga. Z10 tu 500 stok. Pick up lah, pick up baju long sebelah tu. Lambat tu ni. Baik kau lambat sikit Z10 test kau. Kau dah pergi stok. Nah, aku pergi spawn. Gila nang, kau tekan nang lekat lah. On zip mini dek. Saya dah bernama tu. Saya dah nama dia. Lain yang saya hilang. Ha? Aku salah ini hilang tu saya. Oh. Dia crash, dia keluar tiba-tiba. Pergi motor laju. Supra JZA80. Orcher. Mebek. Oh, Mebek smart juga eh. Sini. Iya. Bagus ya buat dah. Bagus punya pack tu. Kau orang laju tak? Ha? Aku test motor aku stok dah. Si api 200 juga aku effort tu. Ini macam tu yang apa? Tapi itu saya suka baju motor gua. Eh, kini pasal motor ku ya, lama nak upgrade dik. Ah, saya upgrade? Si, ni beri aku lah. Motor saya upgrade kan, kau dah di upgrade nya. Tapi ni isi sok chip eh. Oh. Saya dah gigit tu api hijau. Super aku pun saya dah gigit lah api hijau eh. Ada lah dek, main dek. Mak motor aku dek. Hilang motor eh. Motor aku kah? Terdua. Motor aku dah lah dek. Motor aku hilang. Macam ni pound lah. Kau lock si dek. Lock? Pound tu. Ni motor ke? Macam motor aku hilang kot tu. Ya. Hai. Aku dah dek. What the heck? Ada clear dek kan? Macam marik ada clear kereta. Waduh. Dah jauh di garaj tu. Kau bila habis tu? Buat tek asal. Cik kau bila sampai kau ada tek dalam crash di situ kan? Aku si crash. Cik lah kau pakai situ kan? Kau risk. Oh. Kau jauh di jaraya dek. Cik kena isen lah tu.
tujuh opak tek ku samang ya segala. Aduh, kit palak bu. Kena SP trap. Udah bunyi ongkol eh. Oh, so bunyi eh. Ini gak kasut mal. Oh, mana IP gila. Sebang sebang sungai ada di sebang sungai. Oh hilang eh depan oh. Sikit ada depan sikit eh. Oh map eh ada depan sikit tu. Cek. Aku off shadow grafik kau lu lu terang gap tu. Oh. Shadow makan grafik kah? Cik buat ni cik dah makan mah. PLT aku malas nak cut. Tak pergi ada kah? Tak buka. Dia boring ke tak? Dia ada kai mana? Haa oh. Wait tepat sampai tak hari cik menemu wait. Lain dia temu. Yang ni masuk organisasi je. Ya, ya organisasi apa? Kerja ya ajak lah. Cepat tak jadi ya ajak. Tukang pub lah. Budaknya kah? Oh. Ya, organisasi apa? Gua dah PC lho. Asyiknya sih dasar organisasi. Jepinya kerja pub ajak lah. Masuk juga ya. Boleh juga. Oh. Eh ada sekal lho. Apa tu sekal asyik ya? Eh. Haa tukar ha? Oh tadi dah ha. Hai. Apa tu dah hilang yang si hilang? Tahu tu. Ini apa? Hilang si motor si dah. Hai. Admin dah dek. Hilang lah. Tepat lah. Belah tu. Ya. Dia tak dia tadi dah emang. Kena nombor dek. Ya udah. Asyik nak impound. Motor apa dek? Okay. Admin dek. Nak impound motor ku dah. Mal mati ku malah cak. Kena sih. Aku dah tekan. Ni medik je tak? Dah. Tapi aku sempat check kok. Dah. Tekan. Lagi impan nak tak mana? Lagi kosong. Ya ayah. Hah? Ya ayah oh. Kosong. Aku dah tekannya artik. Dah, saya ada medik juga. Okay, kita dua. Ambil. Eh, pakai motor dulu je. Pakai motor ya. Ambil. Minyak kan? Pergi import. Cari minyak. Oh. Semua. Nah, aku jadi sampai coy tu. Kau ada? Ada. Oh, aku off. Aku usah gift tip tu. Best sebenarnya tu. Ini asyik berat tapi farm susah. Ya tu. Masa dia instruction tu lah ni. Sedang pergi lah. Eh salah. Yang ada dalam Discord tak ada instruction. Ya kau asyik ni. Ya ada ya je nak. Macam ni farm biasa je nak. Oh farm biasa je lah. Yang ada impan sekejap lah. Dah kebot. Bot tu tak? Bot tu? Sekejap. Sama lu gua impound tu. Tak lah, tak kata ngasih. Rosak.
Ah. Ah, dia suka waiter budak. Oh, okay. Oh, eh. Ni get tu. Eh, ish, mai. Kau pau kot dia. Nak cik waiter, pok. Kau waiter, Mal? Ya. Cik waiter tu. Nah, belek-belek, bah. Kau tekat-tekat lah, ya, dok. Oh, kau risau tak tahu lah yang cik kereta aku tu. Gila lah yang cik kereta tu. No vehicle impound? What the hell? Kesan gua tak, Man. Ada cooldown macam kotor kau lah. Kecil aku. Aduh, eh. Kau risau tak? Gila lah cik kereta tu. Kesan ada masalah server tu. Huh. Eh, mia kena masuk dalam tanah aja, baik. Untuk sekali kena. Wow. Zone tu ni. Tengok tak aku salah server problem tak? Aku share render tak? Aku share klik-klik pun. Tengok tu dek, jumpi. Kau satu. Oh, bis joke. Lagak. Oh. Hey, crash buat aku tak? Crash server tak? Macam ada Discord ni. Hey, masuk dalam tanah tu lah. Nak ibu. Eh, last month tak? Ada Witter mah 2019 yang pun GBS. Koken pandai ada 934 chemical 7.8. Coba wit. Tapi cuba at least tu. Kau tak cuba. Cuba pergi. Aku tak baru bulan semasa bulannya ni update tu. Oh ada kah? Data aku buka. Okey sah.
Crash. Shock yo. Macam salah Zubin tu. Ah, so kali ta. Oi. Oi. Kali ta. Cuba aku. Kenapa nak add this Discord tempat ni? Kau mau cari lah nama Discord tu. Rami doang. Mini mini. Tapi dia dah keluar apa? Apa saya keluar apa? Dia dah keluar nama apa? Aku nak Discord ada mini moonlight nak nama nak. Discord ada kah? Aku rasa nyala Hah? tu. Oh, aku rasa nyala tu. Nah tu, rambut blonde nak. Oh, sini aku nak. Aku search mini moonlight. Eh, macam mana kau dapat chest lah? Aku siapa tau? Dah atas tu, buka Discord ni. Ada search atas habis belah kanan lah. Nasi mini double double eh double N nama yang ada pink ada gambar cangkir cangkir wine lah Mini M M I N N I E saya dah ada eh no betul sih server kau eh kah server MPRP so kau sudah betul sudah keluar kali aku belum roll lah sudah ya klik emoji MPRP untuk dapatkan roll oh. Kalau halo, kalau ada masuk ya, wifi ya. Oh, belum. Tak buat apa nak? Oh, oh ada. Okay. Eh, sudah keluar ya dah? Members kah?